Jom tengok apa yang menarik kami sediakan. Khas buat anda, penonton-penonton di TV1. Tapi kalau boleh, kawan nak harga kawan minta tu. Telemovie khas, Kedebe, 2 Januari, Isnin, pukul 3 petang. Ada pelia sendiri. Nak anak, mau dengar sini boleh? Tuah tu lah, ya ayah mau ni puluh kini. Selamat tahun baru daripada kami di TV1.